rakan-rakan media yang hadir pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Walau di mana sahaja anda berada dan daripada mana sahaja anda datang, terima kasih. Hari ini kita bekerja, kita ada sesuatu yang besar kita nak umumkan Kak Ji. Kita nak bagi tahu sekarang tu macam mana? I love it you. Okey, cantik. Tuan-tuan dan puan-puan, ada sesuatu yang besar kita nak umumkan pada hari ini. Dan dengan itu, mari kita sama-sama saksikan video di hadapan anda. Roll it. Mari Kak Ji. Untuk gold platinum RM488, diamond RM688, VIP 2 RM888 dan VIP 1 RM1088. Boleh dapatkan tiket di www.tickettoyou.com.my/Zianazin bermula 15 Disember 2023. Maknanya kalau hari ini ada lebih kurang 3 hari, 2 hari macam itu untuk anda dapatkan tiket, okay? Dan yang paling penting, untuk golongan-golongan kurang upaya ataupun OKU, boleh hubungi hotline 011-1190-0518 untuk membeli tiket. Dan hanya dibenarkan datang ke konsert dengan satu orang penjaga ataupun peneman lah, eh? Okay. Lebih tiga dekad dalam industri, bagaimana perasaannya Kak Zena? Perasaan dia sebagai anak seni, kita macam nak kerja. Kita tak ada nak fikir stop. Okay. There will be never a full stop in artist punya jiwa. It's a kecintaan. It's saya nak describe yang susah. Satu hari tak nyanyi tu rasa macam satu hari tak dengar muzik tu macam ya Allah ya Tuhan ku, tak ada tonik tu. It's a tonic putus. Yeah, it's true. And of course panjang perjalanan Kak Zena sebagai penyanyi ni, I go through hardcore punya, you know, from the scratch. Saya tak ada macam sekarang itu terus pergi kat YouTube, you know, on media masa senang you nak talk. But we start from the scratch whereby saya menyanyi dengan polis, saya asal bakat dengan pokok pidana. Saya rasa boleh saya menyanyi, tapi sebab saya suka menyanyi disebabkan adik saya Anwar Azim, dia tak dapat menyanyi, saya ganti dia sampai sekarang saya menyanyi. Okay, okay. Satu pancik, but alhamdulillah, saya sangat bersyukur sebab saya diberi peluang dan ini mungkin rezeki saya, dan saya sentiasa diberi sokongan oleh pihak-pihak media masa and of course media cetak. Kalau kita tengok sekarang masih ya asli dia kami, thank you very much. I dari orang kata mana biasa dia, dan saya selalu diapit dengan tim yang bagus-bagus. Daripada mula sini sekarang, daripada head tutor saya, daripada makeup saya, daripada image saya sehingga sekarang. And saya sangat berterima kasih kepada mereka, because for me one thing, if you want to be a singer, you kena ada satu semangat yang cekal. You kena harus sentiasa berjuang dalam apa jua keadaan. And then of course, as a singer you kena jaga penampilan diri you from head to toe, whereby every year you have to always change something supaya peminat tidak jemu dengan kita. Betul. Kita kena selalu update. Up to date, sorry. Cantik. Up to date, kena up to date. Okay guys, eh?
Alright, Kak Zainab, kekuatannya datang daripada mana sepanjang berkarya? Okey, kekuatannya datang daripada saya tengok adik saya sini, Anwar Zain. Seawal umur dia 13 tahun, dia dah nyanyikan blackout. Dan saya dekatan di sekatan 5 masa tu, saya collect surat dekat sekolah. Saya kata, kuatnya adik saya ni menyanyi dan juga belajar as a student. Tapi dia boleh carry dua perkara yang agak berat pada ketika umur dia 13. So, I look up to him. And then, after a while, bila dia dah tak nak menyanyi, dia concentrate on kerja dia as a steward. But, every day, every morning, walaupun 3-14 jam, dia akan duduk dekat radio, dia akan menyanyi 1-2 jam. Every day without fail. That's amazing. So, saya tengok, tapi album, tapi show, tapi kuat lagi semangat nak menyanyi. So, maksud dia, semangat penyanyi sentiasa membaru, tak kira di mana jua anda berada. So, from there, saya tengok, bapa saya pun juga penyanyi dondang sayang dan selalu memberi saya apa orang kata, nasihat yang berguna. Dan saya tengok macam mana bapa saya kata, dia bercerita tentang, dia kata dulu abah tak ada siapa nak pegang abah, macam dulu-dulu nak. Abah pun struggle, macam mana dia kata nak pergi show tu naik apa, dengan kena hujan tapi kena nyanyi, macam-macam dia cerita. Jadi saya kata, ya Allah Tuhan, aku kuatnya semangat, kenapa saya tak boleh ada semangat macam tu. Dan bila kita tengok pula, kekuatan kita sebenarnya juga datang daripada pihak-pihak media masa yang sentiasa memberi saya ruang, sentiasa memberi menulis cerita mengenai saya. Dan of course, peminat saya. Saya sangat bersyukur, ya Allah. Zainab sendiri sekarang, kalau presiden dia tak tukar-tukar, itulah dia Zainab kesempatan. Dan masih bekerja lagi tu. Dan masih lagi ambil tu untuk Zainab. Alhamdulillah, saya sangat-sangat bersyukur. Orang kata bukan senang untuk sayang orang, bukan senang untuk minat kat orang tu. Begitu juga kita. Jadi bila kita sudah dapat benda-benda tu, kita pupuklah semangat kita dengan kasih sayang juga kita berikan pada mereka. Dan sentiasa cuba beri yang terbaik. Dan kita juga sepatut bersyukur. Macam hari ini saya sentiasa diperluang dan sentiasa dapat sponsorship, you know, daripada not even from CSA, tapi saya juga yang dapat bekerjasama dengan Altus Pro House, which is saya tengok Altus Pro House memang daripada Abang Noah, Abang Noah punya konsert, ya, sampai kita dua orang buat konsert, saya tengok they are super. Thank you. Terima kasih banyak. Tak apa. Kaji punya semua ni. And of course, saya sangat bersyukur kerana kami adik-beradik bekerja. Anwar bekerja dan sekarang adik saya, Adin Zain juga menjadikan manager saya. Saya yang sulung menyanyi, adik yang bongsu, manage kakak. Alhamdulillah, saya adik-beradik. Alright. Kaji, ini saya nak tambah sikit. Boleh. Ini mungkin saya rasa satu sumber kekuatan Kaji juga. Kita ada surprise video untuk Kaji. Mari kita sama-sama saksikan. Let's see. Selamat malam. Congratulations, Ma. Upon your upcoming concert, Ma. Dengan doakan Mama, concert dalam lancar dan juga meriah. Jangan risau, Mama. Kami adik-adik bersedia untuk support Mama sentiasa. Terima kasih kita, ya, Mak. Sentiasa ada di sisi kami dari tangan kecil. Thank you for everything. We love you. We will always be grateful to you, Mama. All the best. Assalamualaikum. Hi, Mama. It's me, Amal. Congratulations on your upcoming concert. I hope everything will be smooth, Maria, and of course, wonderful for our family and your fans. I would like to thank you for everything you did for me. I'm 20 years this year, and this is all because of you. Thank you, Mama. Assalamualaikum, Mama. Wish you the best of luck for your upcoming concert. I hope some things to go well and smoothly with it. I am so grateful for all of the things that you planned for us. We'll be same chain for Bye. You. We so do your best. We love you. We love you, Mama. We wish you the best of luck. Woo!
Ziana mungkin ucapan sedikit lah untuk anak-anak Kak Ziana. Ya Allah, terima kasih anak-anak Mama. You will always be number one in my heart. Dia orang selalu sokong saya. Even though saya kalau kecil 2-3 hari saya balik, dia orang akan cakap, Ma, are you okay, Ma? Do you need anything, Ma? Dia kata, Mama tidurlah, Mama. Mama rehat, Mama. You work so hard for us, Ma. So, dia kata, no matter what happen, Mama will always be there for you. Dia cakap, that is good enough for me. Kedua-duanya Kak Zain Aiman, Amar, Kasih dan juga Ariel. Saya tutupkan untuk anak-anak Kak Zain Aziz. Ya, dah besar lah anak-anak Kak Zain Aziz. Kau pula anak-anak besar. Okey, baik. Itu video surprise untuk Kak Zain. Terima kasih banyak. Sama. Terima kasih banyak. Alright, sekarang ini kita ingin menjemput rakan-rakan kita yang menjayakan konsert Kak Zain. Dah, Kak Zain dah boleh duduk. Okey. Silakan, silakan. Thank you very much. Yeah. Oh, patutnya tadi tu respon macam itu. Oh. Anda pula anak-anak ni cakap ya. Okay. Baik, saya ingin menjemput Abang Anwar Zain selaku kita punya konsert producer, organizer, maafkan saya. Dan juga the mother of everything, Kak Jen. Dan juga music director, Mr. Aubrey Suwito. Boleh silakan. Okay, baik. Saya kena duduk kan? Kalau suka lah saya duduk sekali. Okay, baik. Baik, kita nak teruskan. Kejap lagi saya akan bagi peluang kepada semua rakan-rakan media untuk menanyakan soalan. Tapi saya mula dulu, boleh? Alright, kita nak cerita sikit lah. Ini permulaan kita, Kak Ji. Untuk career music Kak Ji kan? Ini konsert solo. Yeah. Lepas 20 tahun ataupun lebih daripada yeah. itu. Yes. Perasaannya, Kak Ji. Saya rasa awal tahun itu ada sebut perasaan nak buat konsert juga kan? Daripada akhir tahun jadi konsert. Jadi syukur bila tu orang kata 44 kali sebut. Jadi Allah kata mungkin terbuka langit masa tu. Alhamdulillah. Perasaan ni Kak Ji? Perasaan Kak Ji berbaur gembira, nervous, sedih berada, bersyukur kita kerana penantian yang Kak Ji tunggu lama ni, alhamdulillah termakbul juga walaupun ada fitnah lebih. Kak Ji bersyukur kerana ramai permintaan, bukan saja daripada peminat Kak Ji, daripada reporter-reporter sendiri. Kak Ji bila nak buat konser, rindu nak tengok Kak Ji beraksi. Yeah. So Kak Ji kata, sama-sama kita doa, kalau diizinkan Allah SWT, insyaAllah. So alhamdulillah, kita sampai juga dengan orang kata sokongan daripada peminat, media masa, and of course our co-sponsor CSA, you know, and of course daripada Anwar Zain Network, daripada production kita Alters, and of course our mother and Aubrey, all are good team, all adalah orang-orang yang well known dalam industri ni. Dan saya sangat-sangat, saya nak kata bangga tak boleh pula, yang kata sangat bersyukur sangat-sangat kerana Allah masih memberi saya ruang untuk saya berkongsi lagi saya punya kerjaya ni dengan orang-orang yang bagus-bagus di sebelah kiri dan kanan saya, and of course dengan sponsor yang lain, you know, Spectrum, you know, who else lagi, and of course tak jadi lupa nak cakap a million times also untuk Indigo. Oh my god, you should go my dear, lovely. Baru 5 hari buka. Boleh kan isolate? Boleh. It's a lovely hotel. Saya sangat sangat amazed sebab dia ada combination of Perak and also Melaka. So you guys better check out. Indigo Hotel Kuala Lumpur. Turun saya tu dah nampak. Turun ke menara depan you dah nampak. Alright, cantik. Terima kasih Kak Ji. Thank you. Dan Abang Noah, selaku organizer, mungkin ada sedikit yang nak dikongsikan bersama dengan semua, perasaan ke sebagainya, silakan. First and foremost, terima kasih Putra. Sama-sama for doing this, appreciate it.
kepada rakan-rakan media semua, terima kasih banyak-banyak kerana sudi hadir. Biasanya PC kita tengah hari, tapi hari ini kita PC pagi. Semua okey kan? Sebab rasa macam mengantuk semua orang ni. Ngantuk tak? Ngantuk tak? Ngantuk? Tak, oh, okay. Tak kan? Gue kajar. That's it. Okay, anyways, kepada kepada sponsor kita dan CSA Academy, thank you. Thank you, it's lovely to have the opportunity to work with you. Yeah. Dan kepada Spectrum, thank you so very much. Datang sini sama-sama kami. And also, then of course Indigo Hotel. It's a lovely, lovely hotel. The best bed in town. And it's lovely, it's really, yeah, from that one. And also, Alhamdulillah, terdapat terus pergi sama dengan Artis Pro House. It's you. Thank you very, very, very much. You know, it's always nice to work with you. And also our concert director, Miss Jennifer Thompson. Woo! Woo! The best in Malaysia and probably this region. Yes. I had the opportunity to work with her many, many times. And I don't want anyone else except for Jennifer Thompson. For my concert, future concerts in Thailand. And that is Mr. Aubrey Sumito. Thank you for doing this for Zianazi. And I'm happy that we have the opportunity to work with you. Alhamdulillah, so good. And also, once again, kerana sudi hadir pada hari ini dan memeriahkan, dan saya mohon agar anda semua dapat mewarwalkan konser Kak Ziana ini dengan cara yang meluas, the best that you can, dan semoga Allah merahmati anda. Thank you for doing this for us, for Ziana Zee especially. Kita dah lama menantikan konser untuk Ziana Zee. Saya juga tidak sabar. Alhamdulillah ada rezeki saya dapat pergi bersama dengan Ziana Zee, dan saya rasa very, very excited. Dan saya dan tim saya, Anozia Network and also Artis Pro House, kita sangat-sangat gembira dapat bersama dengan Ziana Zee Network untuk menjadi konsert. Dan kepada Ziana folks, thank you very, very much memberikan sokongan kepada Ziana Zee selama ini. Love you guys. Thank you so much. Thank you for being here. Thank you. Terima kasih, Abang Noah. Selaku organizer kita sekali lagi, guys. Tepuk tangan sikit. Alright. Seterusnya, kita jarang-jaranglah dengar beliau ni bercakap. Tapi hari ni kita nak tanya sikit. Kak Jen, the mother of everything. Kak Jen, sedikitlah mungkin konsep untuk CSA mempersembahkan Ziana Zee konsep 2024. Silakan. Firstly, kita sebagai team, kita rasa teruja, berbangga. Every kind of emotion that we get a chance to work with Ziana Zee, because dari dulu, saya kenal Ziana Zee from when she started. Unplugged concert tu, woo, kita pun bekerja together. Yes! Woo. That's why we choose you again and again. No. But, you know, she has such an amazing talent. It is unbelievable. And the journey that she has been through dalam industri ni, saya rasa harus diberi this kind of platform to for her to showcase who she really is. And saya rasa for everybody in this room, awak dah dapat sedikit sebanyak feeling yang akan ada dekat konsert tadi dekat atas pentas. Yang paling penting, awak nak dengar cerita Ziana Zee. Yes. Dia yang akan bercerita sendiri benda yang dia lalui, lagu yang dia nyanyi, because you listen to the jiwa that she brings to the song. So yes, kita teruja. We are looking forward to perfecting the concept and doing some wonderful stuff together. Thank you. Thank you, Kak Jen. Susah tau nak dengar Kak Jen cakap. Alright, next one, Mr. Aubrey Sumito. Mungkin sedikit daripada segi susunan muzik dan sebagainya. Silakan. I rasa tugasan saya berat sebab when we first got the call, when people talk about Ziana Zee, it's signature tunes, her songs are anthems, kan? Right. The mother of all, yeah. Yes, mother of everything. So and I also
for me it's a bucket list. So thank you very much. You know, we've never worked together in a concert like that. So I too sangat excited, sangat teruja. I told you just now, bila dapat piang, aku I'm so excited. You know, and also for me, I think the responsibility is to present the best of Diana for her fans. You know, so I'm already imagining as a fan, apa yang fans nak dengar. You know, so I've been asking around. You know, there's this restaurant I go to, big Diana fan, and ask, what would you want to do? I want to sing along. okay. You know, so those are the things that I hope to do lah. Yeah. But thank you again for the whole team, thank for you, this baby. Powerhouse brother sister team. Thank you. And of course, this woman, we started sort of together. So it's nice to do this together. So terima kasih to everyone. Thank you. Thank you Mr. Omri Suwito, Kak Jen, Kak Jana, Abang Noah. Satu tepukan yang rumah ni. Terima kasih. Alright. Sekarang ni giliran daripada semua rakan-rakan media untuk menanyakan soalan. Siapa-siapa yang tanya soalan? Syadim, daripada Esro Radio News. Silakan. Okey, soalan untuk Kak Jana. Saya dia. Konsert pun lebih kurang dalam 5 bulan lagi kan? Ya, saya. Persiapan Kak Zana sendiri untuk menghadapi konsert ni, adakah akan tolak job lain ke sebab nak fokus dekat konsert ni saja? Mm-hmm. Dan juga mungkin ada dari segi penampilan, dari segi kesihatan. So, persiapan tu bagaimana? Rookie tolak job. First thing adalah health. Kedua adalah stamina. Ya? Ketiga adalah practice. Keempat, kita serahkan kepada juru hias kita, juru makeup kita, kita punya stylist, you know. Ini perkara very important for me. Health come first, baru semua boleh jadi. So, even though Kak Zana nak prepare untuk Kak Zana punya konsert, but Kak Zana still akan ambil undangan yang lain juga. Because for me, as a singer, this is our rice bowl. We cannot stop. But bila kita ada konsert, kita kena ada di mana kita tidak ada boleh ada konsert, apa ni, show yang berbayar. Selalunya begitu, so kita akan ambil show. So, dinner show, you know, dinner show yang biasa.